Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL mengumumkan pemberian kadar khas kompaun lalu lintas serendah RM10 berkat kuasa hari ini sehingga 28 Februari tahun depan. Datuk Bandar Kuala Lumpur Datuk Seri Muhammad Amin Nordin Abdul Aziz menjelaskan tawaran tersebut dibuat kerana prihatin dengan kenaikan kos sara hidup yang ditanggung warga kota. Penawaran tersebut juga diharap dapat menggalakkan orang ramai menjelaskan 5.4 juta kompaun tertunggak dari 2007 hingga 2013. Semua kompaun-kompaun trafik atau lalu lintas yang tidak berbayar dari tahun 2007 hingga 2011, kadar kompaun yang kita tawarkan hanyalah RM10 satu kompaun. Dari 2012 hingga 2014, tawaran kompaun yang ditawarkan RM20. Daripada 2015 hingga sekarang, RM30. Gagal membayar kompaun ini, DBKL akan pergi ke mahkamah dan blacklisting lah. Beliau ditemui pada majlis penghargaan sempena Hari Penguatkuasaan ke-47 Anjuran Jabatan Penguatkuasaan DBKL. Sebanyak 30 agensi dan pihak swasta diraikan dalam majlis tahunan tersebut bertujuan menghargai kerjasama mereka dalam tindakan penguatkuasaan di sekitar ibu negara.